Ketupat lemang, jangan lupakan kawan. Ketupat nyam-nyam. Ketupat nyam-nyam. Ketupat nyam-nyam. Amel, mu pergi mandi lah, Amel. Apa? Mu duduk kokok atas katil tak bangun-bangun, apa? Weh, mu jatuh ke tino? Oh, hari raya. Selamat Hari Raya. Mana duit raya? Hari ni kita nak main Raya Tag. Soalan Okay, sabar. Haram. Sebutkan 3 kuih raya yang berwarna coklat. Almond London. Kek batik. Itu bukan raya. Aku dah jam. Warna coklat. Apa yang warna coklat dah? Almond London. Kek gula hangus. Aku ternyata apa lagi. Okay, Almond London, kek gula hangus, biskut sarang semut. Okey, boleh terima? Terima. Aduh! Tak nak kalah. 3 benda wajib ada dekat rumah masa raya. Sate, nasi kapit, kuah kacang. Semua makanan. Semua makanan tak diterima. I'm a food lover. Okay. Perkara yang wajib korang buat setiap pagi raya. Minta maaf. Weh. Main bunga api. Ajak orang makan. Okey, betul. Semua jawapan terima macam mana? Rina, bagi aku chance jawab. Tak nak. Aku nak menang. Sebutkan 5 perkataan yang orang selalu guna dalam ucapan raya. Selamat Hari Raya. Sabar. Selamat Hari Raya. 1. Maaf zahir dan batin. Salam kosong-kosong. Lepas tu apa ni? Sabar. Dia fumble. Mana ada fumble? Tu. Okay. Ah. Memanglah aku kacau aku. Okey. Lepas tu Bagilah dia. A few moments later. Ni apa? Meh lah datang rumah beraya. Last sekali. Nak datang beraya boleh tak? Nice, aku salah. Sebab kita minta perkataan. Sebutkan 5 perkataan. 5 perkataan. Hukumannya, nyanyikan lagu raya dengan gaya paling dramatik. Alhamdulillah. Dia patut kau tu. Ketupat nyam-nyam. Ketupat nyam-nyam. Ketupat nyam-nyam. Aku cringe ikan diri aku. Aku rasa kalau mak aku tengok ni, dia tak nak raya tu weh. Mak aku siapa? Okey, apa 3 ayat yang selalu mak-mak cakap masa raya? Dah mandi ke belum? Itu satu. Itu mak cakap tak Okey. bagi. Lepas tu Bangunlah pergi solat raya. Okay. solat raya. Lepas tu Dek, pergi makan tu. Ada ketupat kat belakang. Oh, betul boleh. untuk segmen yang kedua, saya akan sebut perkataan. Korang kena cari lagu raya ada perkataan tu. Okay, boleh. Kita bagi senang dulu lah. Kampung. Balik kampung. Aku yang tekan. Aku yang tekan. weh. Balik kampung. Guys, saya yang tekan balik kampung. Hati riang. Okey, next. Balik. Balik kampung. Balik kampung. Senang sangat yang kerja dia. Okey, ketupat. Ketupat lemang, jangan lupakan kawan. Ketupat rendang, sila nikmati kawan. Benar Ketupat memasak nyam-nyam, ketupat malam nyam-nyam, ke ketupat nyam-nyam. Ketipak. Ketipak ketipuk bawang. sayang bau. Bau. Itu Cik B punya Ketipak ketipuk sayang, baju raya dah beli ke sayang. Okey, next. Salam. Salam terakhir. Itu macam bukan lagu raya je, Mat. Lagu raya je. Ni lah. Assalamualaikum dunia. Weh, bukan lagu raya. Bukan lagu raya juga. Salam. Cuba bagi clue sikit. Lagu Iman Troy ada. Oh. Kita dendangkan. Lagu Iman Troy. Mana salam? Itu. Salam. Muslimin.
Muslimin dan musliman raya bersama merahkan diri pada yang... Oh tak ada salam Lebih mantra itu. Bersalam-salaman, bermaaf-maafan sesama insan. Tenet, tenet. Oh. Rindu. Rindu pulang ke desa menyambut hari raya. Rindu, serindu, rindunya. Itu bukan lagu raya kan? Aduh, lagu raya ni time aku nak lah dekat belakang. Lagu Dendang Perantau. Teng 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 teng. Teng, teng. Apakan daya, masa takkan kembali, hancur musnahlah kerinduan. Macam kau buat lirik baru kan? Sekali adalah sengaja raya. Selamat Hari Raya kami ucapkan kepada semua. Selamat kami ucapkan untuk kita hingga sampai tahun depan. Woi, raya. Wow, macam rap lah. Okey, dah habis. Yeay. Adalah Amir. Meh, bagi Amir lah sepatah kata. Hero kalah dulu. Aku saja bagi kau menang. Sorry. Tak ada lah. Amir terima kekalahan. Post pagi raya macam ni lah. Nah, caption dia, poket ni kosong lagi, tak nak bagi duit raya ke? Birthday raya kan? Macam ni lah. Caption untuk girlfriend, kalau untuk girlfriend. Girlfriend tak ada. Oh, sensor. Ailiu dah keluar. Ailio keluar. Caption dia, banyak sangat makan lemang. Boleh Kalau nak ada nombor satu. Nak. Eh, Okey. Rindu, kita rindu. Saya sebagai pemenang, saya... Aku kecek Kelantan, kau jawab Johor, boleh? Aku jawab Ganu. Amir, mungkin pergi mandi lah Amir. Sabarlah, aku tak ada lagi. Amir, mu duduk tidur, mu semaya, pergi semaya gaya ni. Mu tengok, pomu duduk sapa semua masjid pagi buta lagi. Mu tidur. Ayah tu duduk kokok belakang yang tadi lagi. Mu duduk kokok atas katil tak bangun-bangun. Apa? Mu jatuh ke Tina? Janganlah bocor rahsia aku sini. So, diorang nak saya ucapkan Selamat Hari Raya dalam version Johor. So, tapi lah kita nak cakap Selamat Hari Raya lah semua Yang penting salam kosong-kosong dan maaf zahir dan batin. Maafkan saya kalau saya ada buat kesilapan. Kalau korang ada buat silap dengan saya, PM tepi. Nanti saya maafkan. Assalamualaikum. Ucapan raya dalam bahasa Kelantan sikit. Erina nak minta maaf dengan belakang mana terkesan dengan Erina. Kalau Erina ada buat salah silap, maafkan Erina. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Zahir lah, batin belum ada. Okay, bye-bye. Bye. Selamat Hari Raya. Pergi pasar, tak boleh bayar. Selamat Hari Raya. Hari Raya, minta maaf dekat Fatin. Selamat Hari Raya, Selamat maaf Hari zahir Raya, batin. maaf zahir batin. Ni. Fatin nama X. Tak, gurau-gurau.